Masjid Tanah. ya, Bu Ahmad. Tanah. Terima kasih, uh, yang, uh, Muhammad, uh, uh, terima kasih uh, yang Muhammad tuan speaker. terima kasih yang Muhammad Menteri di atas jawapan tersebut dan saya ucapkan syabas dan tahniah kerana sebagaimana jawapan yang Muhammad Menteri tadi dalam tempoh uh, setahun hampir mencecah uh, 1 bilion kutipan melalui program MM2H ini. Saya pernah duduk di uh, MOTEC dan kita tahu bagaimana program MM2H ini berjalan. Dan uh, saya sepatutnya ucapan tahniah ini harus saya rakankan kepada Ketua Pembangkang kerana program ini uh, dilaksanakan sewaktu beliau mencari uh, menjadi menteri KDN pada uh, penggal lepas. Dan soalan saya, adakah pihak kementerian ada menjalankan uh, kajian terpinci terhadap negara jiran seperti Thailand, Indonesia, Singapura yang turut mempromosikan program seumpama ini uh, secara agresif? yang kita tengok eh Indonesia, Thailand memang sangat agresif tu terutama sekali dari segi uh, mempromosikan uh, pelancongan termasuk keperluan menjadikan MM2H ini lebih fleksibel dari segi pemilikan uh, akaun simpanan tetap dan pengisaran aset cair kadar fee uh, apa pas dan fee proses serta tempoh pass uh, lawatan sosial jangka panjang. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih rakan saya dari Masjid Tanah. Saya tak ada masalah sebab saya larut Uh, polisi lama, kerajaan baru, bila kita masuk, kita tegaskan. Polisi lama, yang bagus, kita teruskan. Yang ada kelemahan, kita perbaiki. Kalau ada keperluan perkenal dasar baru, kita perkenalkan. Itu saya fikir spirit. Dan uh, saya hargai usaha-usaha terdahulu. Ya. Saya tak ada masalah. Uh, cuma, kalaulah laporan audit menegur kelemahan yang lepas. Janganlah yang berhormat sampai mengelak terus untuk bahas. Itu aja. Jadi jangan selektif lah ya. Saya okey buat itu ya. Baik. Soalan yang berhormat sangat khusus. Apakah kerajaan membuat perbandingan dengan program yang serupa uh, di peringkat negara serantau. Terutama Singapura dengan Thailand. Yang berhormat. Jawapan saya begini. Masing-masing uh, negara ni dia ada niche dia dia ada advantages, kelebihan dan dia ada disadvantages dia. Malaysia di celah-celah serantau ini masih tetap ada kelebihan. Dan bila kita tengok antara lonjakan yang berlaku ini adalah faktor penyumbang utama adalah kestabilan politik yang berhormat. Yang itu tidak syak lagi. Lah. Sebab kita bergelut nak pulihkan balik ekonomi post-pandemic COVID. Jadi setiap sektor kita usahakan. Jadi satu daripada inisiatif kerajaan ini di peringkat termasuk pengakui program ini uh, adalah program yang ikut menyumbang kepada kerancakan ekonomi. Jadi apabila berlaku kestabilan politik dan Malaysia punya beberapa kelebihan eh, termasuk secara relatifnya uh, kita punya uh, government yang compact intact dan fungsional dengan izin kita tetap menikmati kadar inflasi Serantau yang relatifnya rendah. Ya. Kita masih punya kelebihan dan tarikan uh, dalam uh, keupayaan berbahasa uh, multilingual di kalangan rakyat. Ya. Dan kita punya keindahan alam sekitar. Sebab fokus program ini yang Bawaslu Dr Speaker adalah untuk menarik pesara. Dan bila kita ubah yang ini. Kita dapati bahawa kita mampu menarik warga Jepun, Amerika Syarikat, Korea Selatan, United Kingdom, Kanada, Hong Kong, Australia, ini. Ya. Jadi ternyata sasaran untuk mendapatkan yang kualiti ini dengan niche Malaysia ini kita tetap punya daya tarikan. Saya optimis betul-betul sebab hasil ini baru satu tahun. Ketika perubahan dibuat oleh sahabat saya dari Larut kita itu lebih kurang Oktober 2022. Kita belum membuka belum sedang meniti pembukaan semula uh, ekonomi negara lepas Covid. Jadi bila kita tengok trend ini uh, saya biarkan angka yang yang bercakap, angka berbicara menunjukkan trend sebagai lanjutan reaksi saya pada simpanan gam tadi. Kalau 5 tahun dulu angka menunjukkan 1 bilion lebih tepat 958 juta tapi bila kita naikkan kriteria Satu tahun Kita sudah mencecah Sekarang ni menuju kepada Satu bilion Bila kita memberikan kelulusan 800 lebih tu pra kelulusan Dan 375 375 yang dah lulus 375 fixed deposit Sudah pun dalam sistem perbankan kita Terima kasih